Okay, hello everyone. Hope you are doing good. Saya sambung ya kepada tajuk baru. Hari itu saya dah buat sifat kimia alkohol. Hari ini saya nak concentrate kepada asid karboksilik lah. Kita mulakan dengan siri homolog yang baru ya. Okay, seperti biasa dalam tajuk ni ya, kita akan cuba cover beberapa perkara. Okey ya, yang pertama ialah saya akan introduce kepada kamu formula am bagi asid karboksilik. Okey ya, kumpulan berfungsi. Lepas tu kita akan cuba senaraikan empat ahli yang pertama, dan of course kita akan mulakan dengan penamaan dan juga menamakannya dengan menggunakan sistem IUPAC lah. Okey ya. So hanya pengenalan kepada asid karboksilik saja untuk hari ini ya. So saya mulakan sekejap ya. Ya, sepuluh mula. Okey ya. Okey, saya mulakan. Okey, formula am bagi asid karboksilik ya. Okey, formula am dia ialah CnH2n plus 1 COOH. So in this case, dalam case bagi asid karboksilik, N dia boleh mula daripada kosong, 1, 2, 3 and so on. Okay ya, boleh mula daripada 1, 2 and 3 and so on lah. Okay ya. Okey, itu ialah formula am. Yang kedua ialah kumpulan berfungsi. Kumpulan berfungsi. Okey. Kumpulan berfungsi dia ialah kita boleh tulis sebagai COOH ataupun C double bond OOH. Kita boleh lukis sebagai C double bond OOH. Sekali lagi, C double bond OOH ataupun boleh tulis sebagai kumpulan karboksil. Okay, ya, kumpulan karboksil. Okay. So kita lihat ya, kita cuba terbitkan. Okey, kita dah tahu formula am dia, kita dah tahu kumpulan berfungsi dia, dan okey, kita akan cuba terbitkan formula molekul dan lukiskan formula struktur empat ahli karboksilik yang pertama lah. Okey ya, so kita lihat, kita buat ya. Use a different color pen. Okey ya. Okay, kita pecahkan kepada N formula molekul. Sekejap, N nama formula molekul. Okay, formula struktur. Okay ya, kita cuba terbitkan. Tak payah banyak sangat, empat ahli yang pertama cukuplah seperti yang dikendaki ya. Okay, kalau saya gantikan N equals to 0, kita lihat ya, N sama dengan 0. Okay, cuba gantikan dalam dia. So C 0 ni tak ada carbon lah. Okay ya, 2 kali 0, 0. Tambah dengan 1, kamu akan dapat 1 hidrogen. Okay, lepas tu sambung HCOOH. Ini saja, no? C times 0, 0. 2 times 0, 0 plus 1, 1 hidrogen. Lepas tu sambung dengan HCOOH. Okay? So, oleh sebab dia ada 1 karbon kat situ, so, of course, kita dah belajar dalam kumpulan yang sebelum ni, ya. Kalau 1 karbon, kita mula dengan
met. Kalau dua carbon, at. Kalau tiga carbon, rob. Kalau empat carbon, good. Okay, so kita gunakan prefix yang sama. Tapi cuma oleh sebab dia lah acid as carboxylic, so kita mulakan nama dia sebagai acid. Sebab dia adalah acid ya. Acid, bersifat acid. Acid metanoid. Acid metanoid. Okay. Formula tutorial dia senang saja. H, C, ikut ini adalah dia punya kumpulan berfungsi. OH. Okay. Kita buat yang lagi satu. Katakan saya gantikan N sama dengan 1. Okay ya. Kalau saya gantikan N sama dengan 1, saya akan dapat, okey, gantikan dulu. So, kumpulan, okey, C 1, C lah, okey, tak payah tulis 1 kat di situ, okey, ya. Just write the C, okey. Okey, C 1, 2 kali 1, 2, tambah 1, 3. So, CH, 3, COOH. Ini saya nak. Okey ya, sekarang dia ada berapa carbon? Kamu jangan ikut N ya, ikut carbon dia. Mungkin sebelum-sebelum ni kamu ikut N dia, tapi di sini dia sudah ada satu extra carbon dalam kumpulan berfungsinya. So kalau kamu ganti kosong, kamu akan dapat 1. Kalau kamu ganti 1, kamu akan dapat 2. Kalau ganti 2, kamu akan dapat 3. So always look for the carbon. How many carbon are there? Berapa carbon ada kat situ? 1, 2, 2 carbon kan? So, 2 carbon prefix mula dengan at. So, acid ethanoid. Okay, acid ethanoid. Next one, formula struktur dia. So, kita ikut je formula dia. Okay, CH3 C double bond O OH. Okay, yeah, can see that not? Okay, next one. Gantikan N sama dengan 2. Okay, yeah. Sama aja kita gantikan dalam C2. Okay, yeah. C2. 2 times 2, 4. 2 kali 2, 4. 4 tambah 1, 5. H5. COOH. Okay. So, 2 plus 1 ada 3. So, this one will be acid propanoid. Acid propanoid. Okay? So, 1, 2, 3, 4, 5. Lukis untuk C2H5 dulu. C2, 1, 2. Okay? Lepas tu, lukis untuk hidrogen. 1, 2, 3, 4, 5. C2H5. Baru sambung dengan kumpulan berfungsi. Double bond O, OH. So always the double apa kumpulan berfungsi tu berada di akhir ikatan dia. Okay ya. Okay, kita cuba lagi satu. Okay. N sama dengan 3. Sama. Rujuk kepada formula dia. Kita sikit eh. Okay. Rujuk kepada formula dia. So cuba dapatkan C. 3. H. 2 kali 3. 6. 6 tambah 1. 7. COOH. So again, 3 plus 1, there's 4 carbon. So acid butanoid. Acid butanoid. Okay. So formula tutorial dia saya lukis kat sini. 1, 2, 3. Lukis yang ni dulu. Okay ya. Lukis yang ni dulu. Kemudian baru lukis untuk COOH. Okay, masukkan hidrogen. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7. Ah, C3 dia tunjuk ya. C3 1, 2, 3. Okey. Hidrogen 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kemudian baru sambung dengan kumpulan berfungsi C double bond O, OH. Okey, senang saja. Lihat. Okey, kita cuba satu lagi. Last one. Okey. Okey, masukkan 4. So, C 4. Gunakan formula yang sama. 4 kali 2, 8, 8 tambah 1, 9. So, C4H9, COOH. So, ada berapa karbon? 5 tambah 1, sorry, 4 tambah 1, 5. So, acid pentanoid. Okay. So, formula dia sama seperti tadi. 1, 2, 3, 4. Okay, masukkan hidrogen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. So, last one, C double bond O, OH. So, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Itu saja. Okay. Sambung lagi, satu lagi penamaan ni saya ambil daripada buku teks. Okey ya. Okey, kalau kamu nak namakan asid karbosilik yang ada rantai sisi, sama seperti yang sebelum ni, kita mulakan pengiraan karbon daripada kumpulan berfungsi dia. So ini kumpulan berfungsi dia, so kita mula kira dari sini 1 2 3 4. So kamu punya rantai terpanjang ialah 4 karbon dan kamu punya rantai sisi berada pada karbon ke 3. So, jawapan dia ialah kita mulakan dengan kumpulan bercabang. Oleh sebab dia asid, so saya kena letakkan perkataan asid. Okey ya. Asid 3 metil butanoid. Okey. 3 metil butanoid. Itu saja. Senang saja. Okey. Okey. Itu sahaja untuk hari ini. So bagi lesson hari ini, dua perkara kamu kena tahu, empat perkara lah. Okay ya. Kena hafalkan. Formula am ni memang kena hafalkan. Okay ya. Tidak akan diberikan dalam exam. Begitu juga dengan kumpulan berfungsi, itu ialah identiti dia. Nampak je COOH, maknanya kita tahu itu ialah asid karbosilik. Lepas tu, kalau dah tahu formula am dia, kamu boleh terbitkan formula molekul dia dengan senang, hanya dengan menggunakan formula am. Kamu gantikan je dalam sumber dapat 8. Kalau dah tahu formula molekul, berdasarkan formula molekul kamu boleh lukiskan struktur dia. Simple as that. Okay, so that's all for lesson for today. Saya akan sambung lagi in my next paparan YouTube. Okay, thank you very much.